Labo. This is Yubo. This is Pangki, Labo. Labo. Okay. Santan. Okay. Apa nama dia? Gula kabung. Ataupun gula merah, gula-gula. Then this one, tepung pulut. Okay, first kali letak santan. Habiskan santan setengah mangkuk ni. Kemudian letak labu. Okay, labu. Kemudian letak air sama paras dengan labu. Okay. Dan tutupkan dia, masak lebih kurang sampai lembut lah labu tu. Setengah jam tu. Letak pandan, daun pandan. Okay, kemudian letak apa benda ni? Gula merah, melaka. Ah, cukup. Letak apa nama ni weh? Tepung pulut. Bila dah timbul tepung pulut ni, boleh masuk ke sini terus. Ni for dessert. Siapa yang suka hancur labu tu boleh lah, tapi my mother suka yang tak hancur.